program warga PPR, PA Sentiasa di Hati akan diteruskan. Pengarah Eksekutif Rumah Prihatin, Datuk Muhammad Irwan Rizal Muhammad Ali Napiah berkata, walaupun kes COVID-19 meningkat, pihak penganjur sentiasa merujuk nasihat Pusat Penyelarasan dan Pengurusan COVID-19 Wilayah Persekutuan CCMC. Kita akan merujuk kepada CCMC agar mereka memberi panduan kepada kita agar sesuai atau tidak untuk diteruskan. Jika kita dapat kebenaran green light, kita akan teruskan. Sudah tentu jika kita teruskan, kita akan pastikan SOP-SOP diperkukuhkan dan diperketatkan lagi agar kita cuba mengawal COVID-19 ini. Beliau berkata demikian selepas mengagihkan bungkusan makanan kepada penduduk PPR Taman Wahyu Kuala Lumpur bersama Datin Sri Syamsiah Muhammad Yassin, isteri kepada Menteri Wilayah Persekutuan. Program yang diilhamkan oleh Datin Sri Syamsiah turut bersama dalam proses penyediaan makanan. Ini merupakan PPR yang kelima dan insyaAllah kita ada lagi 60 PPR yang kita akan buat outreach jumpa dengan mereka yang ada di tiap-tiap PPR yang ada di wilayah. Selain pada program ini, selain pada masak-masak, kita masih lagi menunggu cadangan-cadangan daripada jawatan kuasa PPR untuk kita adakan program-program yang lain. Sebanyak 1,000 bungkusan makanan diagihkan melalui program anjuran Rumah Prihatin at Grand Seasons dengan kerjasama pelbagai agensi.